Maka ia tidak dapat menguntungkan rakyat jelata. At the end of the day, we have to serve the rakyat, and we have the program. And during the election time, 10 days campaign, if you play with emotion and people cannot decide fairly based on emotion, and decision can be wrong. In this particular case, I think we have the people who give their support must also take their stock and think for carefully for the sake of the country as a whole. Saya rasa ada dapat dibuatkan dengan syarat komponen parti kita juga hendaklah menjalankan tugas mereka untuk memberi penjelasan kepada isu-isu yang telah ditimbulkan. Tetapi saya, for one, I have really not seen this sort of campaign. As you know, there's one billboard talking about our chief minister in bahasa, you know, with the gambar of anjing. This is degrading, the lowest order of politics. So, saya tengok itu lowest order of politics. Only person who hasn't got that sort of moral standing will make use of that. Jadi saya rasa ini adalah satu permainan yang sangat kotor. Kalau kita pun nak berkempen, hendaklah secara yang beretika. Dan saya kali ini melihat ini adalah kali ke-8 saya menghadapi pilihan raya. This is the worst in terms of campaigning. Saya harap budaya ini tidak menular. Kalau dia boleh menular di sini, dia boleh menular di Semenanjung pada PRU 13, dan dia boleh menular akhirnya akan memberikan keburukan kepada negara. Okay. Thank you. Mula-mula sekali saya berterima kasih lah kepada semua penyokong-penyokong Barisan Nasional kerana telah berjaya meningkatkan sokongan. Walaupun saya adalah muka baru dalam pilihan raya, tapi kami telah berjaya meningkatkan kedatangan pengundi sebanyak 70% di kawasan saya, dan majoriti pun telah meningkat. Dan ini menunjukkan bahawa rakyat masih memerlukan Barisan Nasional sebagai parti untuk memimpin kerajaan negeri Sarawak di bawah kepimpinan Pen Sri Datuk Brotek Mahmud. Saya memang akan meneruskan segala perancangan yang telah dirancangkan oleh mantan adun saya, tetapi mungkin saya lebih memfokus kepada program transformasi perindustrian, sebab kawasan saya adalah kawasan industri. Dan juga saya akan fokus kepada pembangunan modal insan, ya, selain daripada agro dan pelancongan. Saya sebagai calon baru, dan ini kemenangan pertama saya, dan di kawasan N36 kawasan saya ni majoritinya Bumiputera Islam dan ada sedikit kaum Cina. Saya rasa saya akan konsentrate pada N36. Isu kemenangan parti DAP di kawasan lain, saya rasa saya ketepikan dulu untuk sementara waktu. Saya pentingkan konsentrasi saya pada N36, sebab N36 ni kawasan yang sangat besar, dan sistem perhubungan antara satu kampung ke satu kampung 70% terpaksa melalui sistem air, sungai, dan banyak keluhan dan keresahan di kawasan N36, terutama sekali di Pulau Beruit ialah sistem perhubungan jalan. Saya rasa itulah antara perhatian yang perkara yang perlu saya beri perhatian sebab mungkin. Dan juga sebagai orang baru, saya ingin antara langkah pertama yang perlu saya buat ialah merapatkan diri kepada pemimpin parti di Akar Umbi, ketua-ketua kampung dan ketua-ketua
apa ni, ketua-ketua kaum dan tuai-tuai rumah situ. Mereka mesti memahami apa yang dihendaki kerajaan. Mereka mesti memahami cita-cita kerajaan, apa development yang akan diletakkan situ, supaya mereka tahu apa apa pembangunan yang bagaimana perlu didahulukan. Di kawasan N36, kawasan yang akan saya jaga ni, ada janji-janji lama yang belum diselesaikan lagi. Tapi saya rasa kalau lihat daripada majoriti kemenangan, saya rasa warga N36 ni faham. Kadang-kadang dalam keadaan apa ni, dari segi geografinya susah di situ, mungkin lambat sikit certain pembangunan tertentu akan datang ke situ. Kemenangan BN di N36 dengan majoriti yang besar, dengan kehadiran pengundi yang besar, mereka tahu apa yang kerajaan nak buat. Dan masa saya berkempen 10 hari pun, janji saya pada mereka ialah akan memberi, saya tidak ada menjanji apa-apa, janji yang saya akan bekerja lebih kuat. Mungkin cara saya bekerja lain, itu agaknya antara kenapa kerajaan meletak muka baru dan orang muda di kawasan N36, kawasan yang agak sukar di situ lah.